Bantuan secara sekali bayar kepada anak-anak yang menjadi yatim atau yatim piatu, ekoran kematian ibu bapa atau seorang daripada mereka meninggal dunia akibat COVID-19 akan disegerakan sebelum sesi persekolahan bermula. Perdana Menteri berkata 1,600 anak yang terkesan akan menerima bantuan menerusi Yayasan Keluarga Malaysia. Tapi saya dah beritahu KSN tadi, kita takkan tunggu ke negeri-negeri, kita akan bayar terus segala sumbangan untuk meringankan beban mereka, terutamanya persekolahan. Sesi persekolahan akan bermula, sesi kerajaan tinggi pun akan mungkin akan bermula atau sedang bermula. Jadi mana-mana yang perlu mendapatkan bantuan daripada Yayasan Keluarga Malaysia ini, kita akan segera selesaikan. Beliau ditemui selepas menyampaikan sumbangan Yayasan Keluarga Malaysia di Pusat Dagangan Dunia Kuala Lumpur WTCKL. 42 orang menerima sumbangan terdiri daripada anak-anak yang kehilangan ibu bapa akibat pandemik COVID-19. Terdahulu, Datuk Seri Ismail Sabri yang juga naib Presiden UMNO meluangkan masa kira-kira 20 minit melawat laman media dan beramal mesra bersama pengamal media yang bertugas pada Perhimpunan Agung UMNO 2021.